all you can do is play the game. Jadi guys, kat sini kita akan membuat bakar-bakar lah. Jadi saya ada 2 free item untuk bakar dan ada sekarang 2300 coin. Ini semua hasil daily login dan juga coin daripada match day tahun lepas, apa sih, tahun lepas, season lepas best 2021 mobile dan juga daily login juga lah kat situ 21 mobile punya. Okay, saya ada lagi sini. Lupa nak claim. 130? Mana datang 130 ni? Tak tahu. Ada lagi ke Konami? Itu je. Itu je, geng. Alright, eh. So, kita gas terus lah, eh. Untuk bakar, eh. Dekat. Kontrak. Ah, kontrak, geng. Letih menang ke man? Mestilah. Okay lah guys, jadi kita bakar, eh. Ni ada 2 free. Lepas tu nominating ni ada lama lagi, so biar dululah. Okay, so kita bakar dulu guys, eh. Kita bakar yang Vasco, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Gempaknya. Tapi bila claim kat Iconic Moment kat eFootball Point Shop tu, bukan main simple lagi. Weh, 4 bintang je dia bagi. Fuh, lama. Fuh, 4 bintang, bos. Ada lawan ke? Ada friendly tak? Tak pasti lagi, bang. Aduh, ramai-ramai player 4 bintang ke bagi? Ke memang semua 5 bintang tu? Ada je 5 bintang. Ay, Konami, Konami. Oh, pahit, pahit. Bagilah Isak ni pun okey juga ni. Tak apa, tak apa, tak apa. Terbakar yang Mbappe pula, eh. Mbappe pula. Main online lah. Bakar dulu. Bakar dulu, bang. Bakar Mbappe je. Okey, okey. Yang ni tak payahlah pakai coin, kan. Okey, Mbappe, eh. Ini paling rendah berapa bintang? 4 bintang juga. 2 orang 4 bintang, geng. Itulah sehari nak. Pot ni power juga, kan. Pot, wuih. Laju, geng. Pot ni. Berapa satu kot speed dia? Defend dia. Defend dia pun sedap. Wish. Ini kalau dapat dia sedap kat ni. Fort ni. Boleh tahan kat ni. Fort ni, geng. Padu kan fort, kan? Padu lah. Apa tak padu pula. Haa, tu 5 bintang. Nampak? Haa. Nombor 11. Command, nampak? Nampak tak? Command. Korang ada? Command laju tau, kan? Haa. Bakar yang berapa je. Okay, target sampai dapat ke? Dia 4 kali je boleh bakar. Eh, oh, dah tak boleh train, eh. Oh, dia memang dah max, eh. Okay, dah memang max, eh. Okay, tak apa, tak apa. Proceed je, proceed. Command laju berdesup, kan? Dah cakap. Dia bagi saya yang padu-padu je. Korang relax je. Lepas tu korang nak pakai trik apa? Tekan Mbappe ke? Command saya dah dapat. Maksud saya tekan sebelah dia lah, Boston ni lah. Banyak. 2 kali. 3 kali. Lepas tu Mbappe 1 kali. Item is unavailable, you cannot more player. Oh,
Dah penuh ke? Dah, player penuh duk. Player penuh. Sabar, Zat. Player penuh. Okay, kita sambung balik. Di Paula dengan Mbappe, mana lebih better? Di Paula dengan Mbappe, di Paula better. Halo, Mak Kecak. Halo, bang. Secara saya macam ni je, bang. Macam tadi yang saya tekan, Bastoni ni. Tiga kali. Lepas tu Mbappe sekali, bang. Dah, bang. Sold out, bang. Dua kali je, bang. Saya dah memang target komand dan juga Mbappe. Tak. Malas saya cakap lah. Sold out, bang. Simple, eh. Sold out. Macam itu je. Tak payah susah lah. Benda simple. Saya cakap trik macam itu je. Korang ikut je trik saya. Confirm jadilah. Itu je. Dapat-dapat dah kan. Dah tak payah tikam lagi. Membazir. Simpan coin tu. Untuk esok. Esok dah ada keluar ikonik moment ke baru ke. Tak tahu. Dia tunggu esok pula. Okay. Mbappe dah dapat. Kita dah sold out lah kira. Yang lain tak payah ambil. Ke nak lagi? Tak payah. Sufati tak payah. Sufati tak okay lah. Saya RWF pakai money pun sedap dah. Command RWF ataupun salah pun okay. Nampak? Easy. Dapat player speed padu teruk terciduk defend opponent. Tahu tak apa. Ni eh, kita masukkan dalam squad kita eh. Zaha aman padu. Tak payah bang. Mbappe kan. Haa ah, masuk. Nampak? Dah 100 lagi presan. Nampak? Lepas tu siapa tadi? Coman. Coman ganti dengan Messi lah kot saya rasa. Oh no no, tak ada Messi. Tolisso. Eh? Tolisso. Haa. Nampak? Ngam tak ngam? Ngam tak ngam? Ngam kan? Ha. Kenapa pakai baju Arsenal? Alah, come on lah brother. Tengoklah malam ni lawan siapa. Arsenal lawan malam ni lah bang. Come on lah, support lah. Arsenal lawan malam ni. Pagi ni malam nak pagi. 2:30 nanti. Come on lah bang. Takkan tak tahu. Gurau bang, gurau, gurau. Cah Rahman ni. Try Rahman yang papi. Okay. Okay lah, kita akan review dulu lah guys. Saya pun tak tengok lagi dia punya detail. So tinggi 178, umur 23 eh. Ui. Sek baik saya umur 16. Kaki kanan lah. So memang kita tak boleh nak training dia atau train dia tak boleh. Dia dah memang buat macam ini oleh Konami. Dah level level apa tak tahu. Okay, so dia goal poacher, mantap. And then dia punya team play style semua 90 guys eh. Memang terbaik untuk Konami. Lepas tu untuk stat, offensive 86, dribble 90, finishing 87 eh. Okay. Speed 93 mat. Acceleration 90, kicking power 79, balance 85, stamina 81. Skill double touch ada, rising shot ada, Rabona pun ada. Mantap lah bos. Gameship eh, gamemanship ada juga. Mantap. Lepas tu yang kedua saya dapat tadi command game. Command ni super sub kan. Command 179, tinggi, umur 25. Weh baik duk. Command laju dari Mbappe man. Ya ke? Okay, kita tengok luar eh. Okay, yang ni sama juga ah. Memang tak ada level. Dia dah memang macam itu je. And then dia prolific winger. 90 juga playstyle semua. Alright, dia okay. Offensive. Dribble dia 90 mat. Mantap duk. Jom, jom, jom.
Circle 82, eh, baik. Speed 94, eh, lagi laju daripada si Mbappe. Wow, amazing. Kicking power 80. Wow. Balance 86. Wow. Double touch ada, flip flap pun ada. Oh, dia macam Neymar juga, eh. Dipping shot, eh. Ui, baik ni dipping shot ni, geng. Ataupun kita terus masuk lah, saya rasa, geng. Ah, kita terus masuk lah. Ganti dengan Salah. Mantap lah ni. Dah terbaik lah, geng. Confirm ni. Kita terus main lah, guys, eh. Kita terus review, guys, eh. Gameplay terpaling OP di abad ini. Yang menegur kabarku berpaling bukan sombong titikku.